Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sya'unillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad. Al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqq bil haqq. والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. الفضيلة مسي مجلس طب مرسي سورة ودر الخارية سلوغو Alat kuasa muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pada malam ini bersama-sama kita memanjatkan rasa syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang telah mengizinkan kita untuk bertemu dan bersama dalam malam yang penuh dengan rahmat dan kemuliaan ini. Muslimin dan muslimat yang berhati Allah sekalian, dah tak sampai sebulan dah kita akan menyambut bulan yang penuh dengan rahmat dan keberkatan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sesaat menjelangnya Ramadan, yang Nabi ungkapkan ialah qad ja'akum Ramadan syahrun mubarak. Sesungguhnya telah datang kepada kamu Ramadan, bulan yang diberkati. Ungkapan yang Nabi ungkapkan ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah satu petunjuk dan petanda betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan kepada kita umatnya Ramadan ialah bulan yang sangat diberkati. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan gandaan kepada amalan kita berpandukan ataupun mengikut tempat ataupun masa. Bila mana kita tunaikan fardu haji ataupun umrah, gandaan pahala ialah mengikut tempat. Pres ramah lagi tu. Nak ejah macam mana tu? Ha? Ha? Ha?
Online. Left tu, apa TV tu? Dia kena adjust tu. Pasal tengok ni beritahu, tengok sini. Boleh cakap tak? Boleh cakap tak? Boleh, boleh cakap tak? Boleh. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu wa taala menggandakan amalan yang kita buat mengikut tempat ataupun masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Betul. Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menggandakan amalan yang kita buat mengikut tempat ataupun masa. Kalau tempat di Mekah, di Madinah, di Masjid Al-Aqsa. Kita bersemayang di Mekah, nilainya ialah 100,000. Kita bersemayang di Madinah, nilainya ialah 50,000. Kita bersemayang di Masjid Al-Aqsa, nilainya ialah 10,000. Maka begitulah amalan-amalan lain seperti sedekah. Sedekah di Mekah semuanya nilai berganda sampai 100,000. Di Madinah berganda sampai 50,000. Di Masjid Al-Aqsa berganda sampai 10,000. Maka begitulah Allah Subhanahu wa taala menggandakan amalan mengikut tempat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di sana Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui tahu bukan semua orang dapat ke Mekah, ke Madinah, ke Masjid Al-Aqsa. Maka Allah Subhanahu wa taala menyediakan gandaan pahala pada masa. Maka masa yang Allah peruntukkan untuk kita ialah bakal menjelang ialah sebulan bulan Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam bulan Ramadan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semayang sunat, Allah upgrade pahalanya seperti semayang fardu. Dalam bulan lain, semayang fardu, kita kena semayang 70 sunat baru sama dengan satu fardu. Bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terus mengupgradekan sembahyang sunat pahalanya seperti fardu. Maka rugilah orang yang mengabaikan ataupun mengsia-siakan sembahyang sunat dalam bulan Ramadan. Sementara amalan fardu, Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, gandakan sampai 700 kali ganda. Dalam bulan-bulan lain, kita semayang fardu, dia sampai 25 ataupun 27 kali ganda sahaja. Ramadan dia sampai 700 kali ganda. Ataupun lebih daripada tu lagi. Maka sebab itu Ramadan disebut dengan Syahrul Mubarak, bulan yang diberkati. Diberkati Ramadan kerana semua amalan yang kita buat berganda-ganda. Terlebih-lebih lagi, di antara perkara yang kita jangan mensia-siakan ialah bersedekah di dalam bulan Ramadan.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka sebab itu masyarakat Islam khusus di Malaysia jadi mudah untuk Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad nak bersedekah dalam bulan Ramadan dibanding bulan-bulan lain. Maka sebab itu sumber-sumber yang menjadikan umat Islam bertambah pahalanya hendaklah agresif menolong umat Islam. Tafis-tafis yang masih belum siap. Over sikit. Rajin sikit. Cari penyumbang-penyumbang. Masjid-masjid Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kempen out meta bagi orang bersedekah lebih daripada bulan-bulan lain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Badan-badan amal telah menggandakan usaha lebih daripada biasa. Cari orang untuk orang bersedekah dalam bulan Ramadan. Masjid-masjid yang masih belum siap, siapkan dalam bulan Ramadan. Maknanya, ni tugas orang-orang yang Tuhan bagi amanah, pegang duit, cari duit untuk mempersiapkan institusi-institusi ini, tujuannya untuk tolong orang ramai. Kalau kita duduk mandam je, Assalamualaikum Muhammad, relax ya, kita bakal ditanya oleh Tuhan, pasal apa hang tak tolong orang? Pasal apa hang tak kempen orang? Bulan ni bulan yang mulia. Bulan digandakan amalan, digandakan pahala bersedekah. Pasal apa duduk saja? Tuan-tuan, pegang amanah tu. Kita yang tahu, walaupun di sini orang dah minta sumbangan, bagi. Esok orang minta lagi, bagi. Atau kita dah bagi sekarang. Sagi, setengah jam lagi ada orang minta lagi, bagi lagi. Gila-gila bersedekah. Sebab pahalanya berganda-ganda. Ramadan pula, bulan yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebelum menyelang habisnya Ramadan, pada 10 malam yang terakhir, ialah era ataupun fasa itqun minan nar, pelepasan daripada api neraka. Dalam waktu yang sama, bersedekah. Nabi sebut dalam sebuah hadis yang lain, ittaqillah ittaqin nar walau bisyiqqi tamratin, takutlah api neraka walaupun hanya dengan sebelah tamar. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, takutlah kamu akan api neraka, bersedekahlah walaupun dengan sebelah biji tamar, dengan sebelah buah tamar. Maka tuan-tuan, itulah yang dikatakan bulan yang kita akan sambut nanti. Bila menjelangnya awal Ramadan, satu Ramadan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perasaan kita dah tergugah. Dia berlain daripada malam-malam lain. Malam itu kita akan bersembahyang sunat tarawih ala sayyidina Muhammad. Malam itu dibuka pintu-pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka. Malam itu bermula iblis dan syaitan dibelenggu, diikat. Maknanya iblis dan syaitan tak boleh ganggu hamba-hambaku, kata Allah, yang mereka nak mendekatkan dan menambahkan pahalanya kepada aku. Tuan-tuan, soalan Sayyidina Muhammad, cuma kadang-kadang nak buat jahat juga, iblis dan syaitan telah pun dibelenggu. Soalan Sayyidina Muhammad nak buat jahat juga, tu diri sendiri. Diri sendiri yang jahat. Nafsu dan syaitan telah pun dibelenggu. Dibelenggu, kata ulama, masalah Sayyidina Muhammad. Ada ulama yang mengatakan memang diikat. Dibelenggu dan diikat. Kata ulama yang lain, yang dimasukkan dengan dibelenggu, dilemahkan iblis. Dilemahkan iblis dan syaitan.
Macam mana kita puasa, kita tak larat. Tenaga kita kurang. Mana pun tak mau pergi. Kira nak duduk rumah, berpuasa, nak jaga anggota daripada perkara-perkara yang Allah haramkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka begitulah Allah lemahkan iblis dan syaitan. Kita lemah sebab kita puasa, tak larat. Bulan puasa Tuhan bagi kita kurang bertenaga sebab kita puasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iblis dan syaitan Tuhan bagi tak larat juga. Nak goda orang. Contoh kawan ni tengah semayang tuan ni. Iblis ataupun syaitan tengok, oh kawan tu duduk semayang. Rasulullah Muhammad. Dia nak main kacau kawan ni. Dia merangkak tu tak larat main. Pasal tak larat lah nak main. Nak main juga kacau tapi tak mampu nak langkah ni. Rasulullah Muhammad. Sampai-sampai kawan ni dah bagi salam tepat. Tuan Habak kata, Tuhan bagi lemah iblis dan syaitan untuk ganggu kita. Sebab Tuhan nak suruh kita buat ibadat. Ramadan ataupun bulan Ramadan, bulan ni masalah Sayyidina Muhammad, musuh-musuh hampa nak kacau hampa buat ibadat, dia tak larat, tak mampu nak kacau hampa. Jadi gunakan peluang ketidakmampuan mereka untuk mengganggu itu untuk kita buat ibadat. Inilah Ramadan masalah Sayyidina Muhammad. Ramadan ialah bulan yang menceriakan umat Islam dan terasa seronok yang tidak terkira tu lah, di mana-mana kita dengar tu imam kalau baca doa, Allahumma Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Bila sebut wa balighna Ramadan, berantu sungguh. Ya Allah, bagilah umur kami dan sampai Ramadan. Maknanya, ya Allah, kalau engkau nak matikan kami, janganlah bagi kami mati belum sempat kami masuk ke Ramadan. Kalau engkau nak matikan kami, ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bagilah kami dan pegang puasa. Lepas tu mati pun tak apalah. Maksudnya mati sedang berpuasa, mati dalam bulan Ramadan. Waktu katakan berantu, Allahumma balighna Ramadan, ya Allah bagilah umur kami sampai kami sempat memasuki Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, subhanallah, bulan Ramadan 30 hari sangat berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malam pertama mungkin tak puan ramai lagi. Malam kedua tu boleh tengok depan main ramai. Penuh kereta macam penceramah nak main. Turun kereta masalah sayyidina Muhammad memutih semua. Bini dia, anak-anak perempuan dia, dia penuh kereta. Sampai surau pun tak celuih. Ala sayyidina Muhammad, penuh surau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampailah menjelang suasana ni sampai 9, 10 malam dalam Ramadan. Lepas tu juga meloroh. Lepas tu tinggai hak mana? Hak betul-betul yang Nabi sebut, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Nabi kata masalah sayyidina Muhammad, sesiapa yang mendirikan malam dalam Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akan diampunkan dosanya yang terdahulu dan dosanya yang akan datang. Tuan-tuan, maka pasal apa awal-awal itu bersemangat sangat? Tuan-tuan, itulah yang katakan bulan yang diberkati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hak tak biasa-biasa mai bulan puasa, penuh di masjid, penuh di surau. Umpama macam ni, macam orang buat kenuri. Bila buat kenuri masalah sayyidina Muhammad nak panggil orang mai semua. Begitulah Allah Subhanahu wa taala nak bagi pahala kepada kita sampai Allah buka taufik dan hidayah sampai penuh di masjid. Sebab Tuhan nak bagi semua dapat. Allah buka hati orang tu, Allah jentik hati orang tu, pakat main penuh bersemayang pada malam dalam bulan Ramadan.
Tapi Ramadan ni tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia ada kemuncaknya. 10 malam yang tak akhir tu kemuncak. Maksudnya, awal-awal ni tuan-tuan, dia umpama seperti kita berjalan di atas dataran yang rata. Tak ada cabaran. Sallallahu Muhammad. Bila malam menjelang 10 malam yang kedua, tuan-tuan, dia mula mendaki. Bila mai 10 malam yang terakhir, tuan-tuan, pendakian semakin tinggi. Maka iman yang calang-calang akan meloroh. Tapi iman yang kuat dan bersemangat akan terus dapat mendaki. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan 10 malam yang terakhir dengan satu malam yang terlebih baik daripada 1000 bulan, malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu Wa Taala. Dahlah Ramadan, semua pahala berganda-ganda. Kalau dapat malam Qadar, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita seperti beramal 1000 bulan. Berganda lagi. Maka subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, maka kekalkan momentum. Macam mana kita di awal Ramadan, begitu kita di pertengahan Ramadan, begitu kita di kemuncak Ramadan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sehari dua lagi nak masuk Ramadan ni, maka Allah telah menyediakan dua pintu gerbang, Rajab dan Syakban. Rajab lepas dah, kita sekarang berada di bulan Syakban. Sallallahu Muhammad. Bulan ni kena banyak berdoa. Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, bagilah umur kami dan masuk Ramadan. Sebab kita dah tengok saban tahun, ada orang yang isu nak puasa hari ni dia mati. Tak sempat nak masuk Ramadan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau masuk kubur dalam bulan Ramadan, tuan-tuan, bulan Ramadan bulan yang Allah hentikan penyiksaan dan sisaan kepada orang-orang yang disiksa sampai kiamat. Mana orang yang masuk kubur dalam bulan Ramadan, dia masuk dalam keadaan sejahtera. Subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Dan orang yang berpuasa mati dalam keadaan berpuasa, itulah yang terlebih indahnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya tengok banyak keadaan dan situasi orang yang pemurah, yang tak sayang duit, bersedekah dan berinfak, selalu mati dalam bulan Ramadan. Tentu ingat ada satu orang had, pengusaha produk kecantikan tu. Tak ingat nama apa. Dia nak pi bagi sumbangan di petani tu. Nama apa? Tu di antara contoh. Sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan nak pi bagi sumbangan di petani, accident tengah jalan, dia mati. Tuan-tuan, pasal apa Tuhan bagi mati dalam bulan Ramadan? Sebab pemurah. Pemurah. Banyak orang pemurah, Allah pilih untuk hari matinya dalam bulan Ramadan. Ada satu orang di tempat saya, orang tua, duduk di kampung tapi duit banyak. Satu masa Tok Guru saya, Fatih Kroh, Salah Sayyidina Muhammad, dia nak besarkan surau. Orang kata Patih, Patih pergi cari dia. Patih pun pergilah. Jumpa dia. Sampai-sampai sembang-sembang-sembang, dia kata, apa ajak Patih? Patih kata, saya ni nak besar surau. Orang dia faham. Dia kata, Allah Patih, duit yang ada kat saya baru je saya bagi kau orang. Hari-hari dia himpian, dia ada duit. Simpan duit di rumah, abang orang main minta. Hari itu, ada orang main lebih awal daripada Patih, Sayyidina Muhammad. Lepas tu,
Orang tu dah terima sumbangan dia. Dia kata, Allah Fatih. Baru je orang ambil. Tapi tak apa Fatih. Nanti saya. Dia masuk dalam rumah. Lama dia keluar. Dia buat keluar macam uncang. Dia kata, Fatih, hal ni yang boleh saya bagi hari ini. Patih pun terima balik-balik tuan-tuan. Sumbangan yang Patih terima ialah barang mat isteri dia. Kira-kira semua tengok. Waktu tu lah, nilai waktu tu 16,000. Tu pemurah. Dia mati dalam bulan puasa. Maka subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, Nabi SAW suruh kita jadi pemurah dalam bulan Ramadan. Nabi SAW dalam bulan Ramadan, Nabi disebut dalam hadis karihil mursalah, seperti angin yang bertiup. Pasal apa disebut Nabi pemurah seperti angin yang bertiup? Sebab angin bertiup tak pernah berhenti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini bulan hak nama Yusuf. Sebab tu ada orang cerdik-cerdik. Salah sayyidina Muhammad. Bila orang nak pergi Mekah, kan orang Melayu kita ni, ni satu budaya yang baik. Nak pergi Mekah, lepaskan bagi. Sedekah. Buat belanja di Mekah. Nampak macam simple ya. Sebenarnya, orang tu merebut pahala 100 ribu di Mekah. Salah sayang Muhammad. Ni bulan puasa esok. Ni semua pakat taruh duit ni, nak bagi duit. Tapi tunggu, haraplah tu. Haraplah umur kami dah masuk Ramadan. Sebab kami nak bagi. Tuan-tuan, hari-hari bagi. Bagi, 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 bagi. Pasal apa tuan-tuan? Kita nak beli syurga. Ya, hari esok. Syurga bukan harganya murah. Harga syurga mahal. Kita kena mengorbankan sayang kita pada dunia kita. Sebab nak bagi sumbangan untuk beli sebuah syurga di hari esok. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang mata Allah selihat. Pada malam ni saya nak mengajak tuan-tuan tanam azam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama sekali. Ramadan ni Nabi sebut man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang seronok masuk Ramadan, Allah akan haramkan jasadnya dari dibakar oleh api neraka. Siapa yang seronok masuknya Ramadan, masalah Sayyidina Muhammad, pastilah Allah akan haramkan jasadnya dari dibakar oleh api neraka. Tuan-tuan, macam mana nak buat bagi seronok? Seronok masuk Ramadan ni dia bukan seronok biasa-biasa. Dia seronok yang bertunjang kepada iman. Macam tadi. Pasal-pasal seronok nak masuk Ramadan ni? Sebab nak mayang terawih. Pasal-pasal seronok masuk Ramadan ni? Sebab aku dengar ustaz ceramah tadi, aku nak buat. Nah, seronok tu lah kalau ada dalam jiwa kita, masalah Sayyidina Muhammad, maka haramlah jasad kita dari dibakar oleh api neraka. Tuan-tuan, maka sebab itu tunggulah Ramadan, masalah Sayyidina Muhammad, seperti kita menanti orang yang nak main rumah kita, yang paling kita kasih sekali. Macam mana? Orang tu telefon. Yang kami nak main rumah ni. Petang lagi sampai. Allahu Akbar. Macam mana rasa? Berbunga-bunga. Bersama dengan bini kita. Nak makan apa ni? Nak sambut apa? Assalamualaikum Muhammad. Lepas tu, bila sampai masa yang dijanji, telefon. Tu tak mana dah. Tu seronok. Macam tu kita kena rasa nak masuk Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seronok nak masuk Ramadan. Dan saya selalu mencadangkan kepada anak-anak murid saya, sambut Ramadan di masjid. Jangan sesaat orang duduk bang maghrib tu duduk di pekan lagi. Ataupun duduk dalam di ayak lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sambut di masjid. Ramai macam ni pun tak apa.
Waktu saat orang bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah masuk dah Ramadan. Waktu orang bang tu kita tunggu Ramadan masuk. Di mana? Di rumah Allah. Cuba try tengok. Maintain perasaan. Sampai dah masuk dah Ramadan, ya Allah. Biar berkaca-kaca mata kita. Seronok masuk Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam. Azam dalam hati. InsyaAllah sepanjang Ramadan ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, set dalam hati setiap waktu aku nak mayang jemaah. Simpan semangat tu. Jangan ada bagi satu waktu pun mayang sorang-sorang. 30 Ramadan siang malam tu semua kita semayang berjemaah. Boleh kata tuan-tuan? Tanam insyaAllah. Hatu menimbulkan seronok. Lebih-lebih lagi kalau usahakan dapat, tuan-tuan, angkat takbir dengan takbiratul ula. Allahumma salli ala sallam. Macam mana takbiratul ula? Iaitu kita kena mewai lah sikit. Angkat takbir seusai imam mengangkat takbir Allahu Akbar, kita pun angkat Allahu Akbar. Itu namanya takbiratul ula. Bulan lain kita mungkin kita tak mampu, tapi Ramadan kita mampu insya-Allah. Sebab Ramadan Allah belenggu iblis dan syaitan. Cuma kalau kita tak boleh buat, kita yang teruk. Kita tu teruk. Lepas tu tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, usahakan sembahyang sunat qabliyah ba'diyah jangan tinggal. Bulan lain kita cerai. Ramadan cuba tahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita jenis cuk celak ni, tak apa. Dua sebelum zuhur, dua lepas zuhur, dua sebelum asar, dua sebelum maghrib, dua lepas maghrib, dua sebelum isya, dua lepas isya, dua sebelum subuh. Tapi ada orang yang duk maintain lah. Dua, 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 dua. Mai Ramadan cuba buat empat. Sebelum zuhur empat, lepas zuhur empat, sebelum asar empat, sebelum isyak empat, lepas isyak empat, sebelum subuh empat. Tuan-tuan. Tapi bagi orang yang macam kita ni, tak apa nak puluh ni, Ramadan, cukup dua-dua. Dua sebelum zuhur, dua lepas zuhur, dua sebelum asar, dua sebelum maghrib, dua lepas maghrib, dua sebelum isyak, dua lepas isyak. Tuan-tuan, mari kita buat pecah rekod sekali. Bolehkah? Tuan-tuan, cipta rekod sendiri. Yang tak pernah kita buat sebelum ni. Cuba cipta untuk diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, lepas tu, usaha semayang sunat tarawih 20 rakaat. Ni nak peringat abad 8 tu. Salam salam Muhammad. Tuan-tuan, kalau iman tak kuat, orang mula keluar, kita boleh tengok lepas keluar kan. Nak keluar tak keluar, nak keluar. Ah, keluar bukan buat apa pun, sokok lah. Salam salam Muhammad, rugi, tinggalkan rumah Allah yang tikam, pi sokok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun duk tengok handset, duk selak handset, scroll, scroll, scroll. Ya Allah. Pasal apa tinggalkan rumah dia? Ala sayyidina Muhammad. Ataupun balik rumah, ataupun berhenti kedai datang mana, sembang. Sanggup tinggal rumah Allah tu. Tentulah 20 rakaat itu lebih baik daripada 8. Ustaz tak larang ustaz, ramai kursi. Ramai kursi. Mayang sunat boleh duduk, tapi aku nak buat juga 20. Susah dah nak buat? Susah, sebab nafsu diruntun. Abang lapar bang. Abang lapar cukup lah ni bang. Dah set di rumah lapar-lapar lah. Cuba main 20. Salah Sina Muhammad. Kalau tak berapa kursi, mayang duduk. Dengar tak macam Quran. Tuan-tuan, susah nak buat sebab nafsu tu. Iblis dan syaitan dah pun dibelenggu, tapi nafsu yang jahat. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, tapi jenis iman ni tuan-tuan,
Kalau dah boleh lawan nafsu, tampulah terletaknya kemanisan iman. Tak lawan tak ada manis iman. Kalau kita duduk ikut nafsu, kita takkan merasa manis iman dalam Ramadan. Ramadan ini kita nak apa? Nak boleh menangis ya? Salah Sina Muhammad. Dia menangis ni, kita paksa-paksa tak seronok. Dia memeh nyiriu. Menangis tu dia memeh nyiri. Ni untuk siapa? Untuk orang yang macam tadi. Sambut Ramadan di masjid. Azam hayang jemaah setiap waktu. Azam tak mau tinggal sampai sunat qabliyah ba'diyah. Salah Sina Muhammad. Bulan lain nak makit tahajud bagai dikata jenuh berjanji tak pernah jadi. Ada kawan saya seorang ni dengar-dengar tu guru promosi tahajud semangat set jam bukan lewat sangat pun, bukan awal sangat pun, pukul 5 je salah senang mahal. Bila jam bunyi, contoh salah senang, senang yang ambil tutup. Lepas tu dia kata, dekat sangat kot. Tak ujung kaki, bangkit tutup juga. Dia kata, kot lagu sedap mengakut. Lagu ganas, tutup juga. Lagu punya jasyat pun, bangkit tutup juga. Dia kata, susahlah nak bangkit tajuk. Salah senang. Akhirnya, tuan-tuan, dia set handset bini dia, set handset dia, beli jam loceng. Jam loceng tu tak tahan mari. Salah Sayyidina Muhammad. Pukul 5 terbacak semua bunyi, bangkit tutup semua. Allah SWT ada sana. Tu payah nak bangkit tahajud. Payah subuh. Nafsu yang jahat. Tuan-tuan, Allah SWT ada sana Muhammad. Ramadan, cuba latih dia. Sebab kita bangkit esok. Bila bangkit esok, tuan-tuan, bini duduk masak, bangkit semayang tahajud dua orang. Bini kena bangkit awal lagi sebab nak bangkit tahajud dulu sebelum nak masak, kan? Tuan-tuan, Assalamualaikum Muhammad. Dan jangan tak bangkit sahur. Ada orang kata, ustaz, makan waktu tu pukul 12, dia kata kira sok. Sok apa waktu tu? Tu tak masuk waktu sok lagi. Pukul 12 tu tak masuk sok lagi, nak sok apa? Sahur ni maknanya selepas sepertiga malam Rasulullah Sayyidina Muhammad barulah menjelang waktu sahur. Dan makan sahur pun perjuangan juga. Sebab nafsu dia kata tidurlah bang. Sebab Nabi suruh makan sahur. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Bangkitlah sahur. Kerana dengan bersahur itu kamu mendapat berkat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi anak-anak kita kena ajak bangkit sahur. Dia tak membangkit, pujuk bangkitlah bang. Bangkitlah dik. Bangkit-bangkit kasarlah. Tuan-tuan, subhanallah, ni bulan puasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dalam bulan puasa ni latih buat ibadat semua. Mitir jangan tinggal. Jangan buat satu rakaat, buat tiga. Salah Sayyidina Muhammad, buat tiga. Itulah seafdal-afdal mitir. Quran. Quran kena gulut. Sebab Ramadan bulan yang Allah turunkan Al-Quran, dia panggil Nuzulul Quran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau kita malas-malas baca Quran, Ramadan, cuba struggle baca Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Khatam Quran paling kurang sekali. Berarti sehari setiap hari sejuzuk. Tapi ambil sejuzuk tak boleh, dia kena habis sikit. Habuan cucu balik. Bila cucu balik, anak-anak balik, tak ada lah. Untuk syok dengan anak cucu tak ada baca Quran. Itu kena spare sama. Habuan kita sibuk. Kena lebih sikit. Sujud lebih. Orang yang ada kemampuan khatam Quran dua kali dalam bulan Ramadan. 15 hari khatam sekali. Boleh buat lagi 3 hari. 3 kali khatam Quran 10 hari sekali. Berarti kalau 10 hari sekali, 10 hari sekali berarti sehari berapa?
Tiga juzuk. Tiga juzuk. Sepuluh, tiga, tiga puluh. Nak cerita tuan-tuan, Ramadan mah kena macam tu. Dia kena buat. Dia kena buat dahsyat. Kalau kita buat sikit-sikit macam bola lain, kita tak macam dalam bulan Ramadan sebenarnya. Lepas tu saya selalu mengumpamakan Ramadan seperti highway besar. Highway besar 4 lorong, 5 lorong. Tapi naik motor AS5. Berasa apa? Highway cukup besar, naik motor, naik motor AS5. Jenuh koyak minyak. Tak berasa apa. Dia kena motor 1000 cc. Naik motor Virago. Bum, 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 bum. Baru sedap, baru berasa besarnya hari Ramadan. Baru sedap. Kalau kita tak pulun, kita tak rasa apa Ramadan tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buat sungguh-sungguh. Tuan-tuan, sebab itu dalam bulan Ramadan, golongan salafus salih, pulun baca Quran sampai rasa manis di mulut ni. Imam Syafi'i saja dalam bulan Ramadan 60 kali khatam Quran. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Sampai rasa manis di mulut ni. Kita pernah baca Quran sampai rasa manis di mulut. Sirap manis. Baca Quran sampai manis di mulut ni. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Sampai lepa bertanya-tanya pula, "Eh, bas batal ke puasa kita ni?" Tuan-tuan, jadi gelut semua-semua. Dan semua ni tak boleh kita buat kalau Allah tak bantu kita. Minta Allah tolong. Sebab nak buat banyak, minta bantuan Allah. Dan Ramadan ni, Rasulullah SAW Muhammad, apa sahaja tentuan kita niat, nak-nak, minta dalam bulan ni. Macam orang pergi Mekah, minta dia Mekah. Nak kena pergi. Ini hal tak payah pi. Bulan dah sampai. Minta. Allahumma salli ala sayyidina. Tuhan kabul. Lebih-lebih lagi. Kalau dia berada pada malam Lailatul Qadar. Habis. Tak ada dah. Semua dapat. Saya mahu malam balik Mesir dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mahu malam balik Mesir dulu. Waktu tu ramai kawan-kawan kami baru balik. Ekonomi masih belum stabil. Ada seorang kawan saya tu, nasib dia lebih baik sikit daripada saya lah. Dia ada motor lah. Saya tak ada motor lagi. Kereta jauh sekali. Main ngajak naik bas. Salah-salah. Nak pergi sekolah tu naik bas. Tapi kawan saya ni, Masalah Sina Muhammad, walaupun ada motor, tapi kasut duk rabit sebab duk start motor. Kasut je pun start motor, sat-sat tukar kasut. Sat tukar kasut. Kalau pergi kenuri, Masalah Sina Muhammad, orang balik habis lah. Duk start motor itu. Lepas tu Tuhan bagi sikit rezeki. Tuhan bagi kereta. Tapi kereta lama. Cerita dapat kereta ni, cengkek sangat dah lah. Kalau pi usroh ke apa, kalau hujan, basah. Dia, anak, bini, melencun. Lama-lama dia kata, dah kena minta kereta kat Tuhan. Eh, kak minta. Setiap sujud yang terakhir, minta kat Tuhan. Dalam hati, ya Allah, bagilah kereta agakku. Tak minta Arab, minta Melayu. Ya Allah, bagilah kereta agakku. Bagilah kereta agakku. Yakin dia minta. Dekat nak raya dalam 3-4 hari nak raya tu. Ziarah kawan seorang. InsyaAllah selama. Waktu nak balik tu, kawan tu hulur kat dia, kunci kereta. Terkejut, nak buat apa kunci? Bagi kat ustaz. Bagi kunci, nak bagi kereta. Terkejut, tak sangka. Melenggaklah balik, dapat kereta. Tapi dia kata, eh silap tak minta kereta baru. Allahumma salli ala sayyidina. Tuan-tuan, yakin. Ramadan, Tuhan bagi semua.
Tu iman juga tu, noh. Ya Allah, bagilah kereta aku. Tak yakin nak dapat kereta baru, tak kereta buruk, kereta buruk tak apa. Akhir dapat kereta tu melengkok. Tuan-tuan, apa saja hajat minta dalam bulan ni. Nak mai tadi, sebulan dah. Tak sampai sebulan dah. Tuan-tuan, subhanallah, masallallahu alaihi wasallam Muhammad, yang lebih penting ialah hajat-hajat kita di akhirat. Kita nak mati dalam iman. Kita nak selamat di alam kubur. Kita nak masuk syurga melihat Tuhan. Kita nak tengok wajah Rasulullah. Tuan-tuan, ni bulannya. Ni bulannya. Tapi duduk dalam mana? Duduk kepada yakin sesaat meminta. Kalau kita angkat tangan, kita sendiri pun tak yakin Tuhan tak bagi. Sebab Allah sebut ana inda dhanni 'abdi bi, Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, aku berada di sangkaan hamba-ku terhadapku. Kalau dia kata aku boleh bagi, aku akan bagi. Tapi dia sendiri pun tak percaya kata aku boleh bagi. Macam mana aku nak bagi? Maka tuan-tuan, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, jadi kita boleh rasa rahmat Tuhan, kasih sayang dia melalui menjelang Ramadan yang aman. Dan nanti kita set insyaAllah Ramadan yang aku nak buat lebih baik dari hal pangkah. Pasal apa tuan-tuan? Kita harap kalaulah umur kita tak sampai ke hari depan, tapi kita dah cuba melakukan yang terbaik dalam Ramadan yang aman ini insyaAllah. Cuma minta ya, ya Allah bagilah umat dan masuk Ramadan. Itu dah kita minta insyaAllah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, minta Allah sekalian, terakhir sekali, itu pesanan yang sangat penting. Ramadan ialah bulan ibadat. Ramadan bukan bulan makan. Itu yang penting pesanan dia. Dan tuan-tuan tak ingat, apa-apa ingat itu sudah. Ramadan ialah bulan puasa. Dia bukan bulan makan. Tapi ada orang buat silap. Ramadan ialah bulan makan. Akhirnya bila makan banyak buka puasa, tak larat nak pergi terawih. Terawih ni yang menyiksakan kita waktu bila? Cuba abang saya. Waktu mengantuk. Waktu butuh, waktu butuh orang ni. Ngantuk waktu sangat teruk. Pasal apa? Puncanya waktu makan buka puasa kita tak jaga. Kita terlebih daripada had. Tuan-tuan subhanallah, gandakan ibadat, istiqomah. Moga-moga Ramadan ini ialah Ramadan yang paling baik yang pernah kita tempuh insyaAllah. Yang baik daripada Allah kurang saya sendiri, pada jazakumullah khairan katsira. Saya lebih dulu mengucapkan terima kasih dan minta maaf kerana ingat dua ataupun tiga kali tertunda nak mai. Ini baru jadi alhamdulillah. Sebenarnya hampir-hampir tak jadi juga. Sebab saya program di Kuala Lumpur. Rakaman untuk Ramadan akan datang ni, soalan Sunnah Muhammad. Petugas agaya ni macam mana nak pergi surau mereka ni. Tapi Tuhan bagi mudah, soalan Sunnah Muhammad, alhamdulillah, turun flight tadi Bukit 4 di Penang. Tuhan izin sampai. Kalau tidak rasa macam jauh pun nak main lah. Tapi kalau Tuhan kata izin dia sampai, alhamdulillah, moga-moga insyaAllah Tuhan mudahkan kita semua untuk beramal yang terbaik dalam Ramadan dan amal ini insyaAllah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana kama nawwarta al-ardha bi nuri shamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.